your feet. Okay, so what's the point of being let me try this. Kita nak masak apa ini hari Cik Ari? Buka puasa. Apa yang teringin? Apa yang teringin? Apa yang masak cabai pun sedap nak? Lama. Hang semua lama. Lama dah. 2 minggu. 2 minggu tu bukan lama. Lama bagi aku 2 tahun. Pagi tadi aku tengok dalam tupperware masa aku duk buat sup ketam Mak Ali tu ketam sampai satu laut duk dalam tiap air tu tak nak siapa buat. Itulah kita buat masak lemak. Masak lemak ketam. Lepas tu ada kacang buncis semalam kan? Ada. Ui, goreng-goreng buat sayur. Dengan sambal belacan pun sedap lah. Habis buang lah. Kerek ada kerek? Tokwa, lepas tu kacang buncis, lepas tu karet tu hang potong halus-halus sikit, lepas tu tumbuk udang kering, busuun kita buat sayur. Lepas tu makan dengan masak lemak ketam. Lagu tu. Faham ke? Jom. Eh lah tanya, kata anti ni pengguna tinik ke? Okay. Bagi salam tu. Assalamualaikum, anti ni pengguna tinik ke? Cepat. Assalamualaikum. Okay, bye. Sorry kacau. Nama? Puan apa nama? Salina. Dia kata besok pun dia dah order dekat siapa? Order dekat Zura. Zura. Order ni ha ni. Itulah rezeki saya dapat testimoni ni ha. Nampak dia gebu tangannya. Putih melepak. Zikri lah guna kan? Ha. Detox makan tak? Berak tak? Berak kan? Ha. Itulah. Alhamdulillah. Allah bagi ilham kan? Baik. Selamat menutup esok. Alright. Bye. Sorry ganggu kacau. Interrupt with privacy. Apa dia? Belok, tinggi anniversary. Kau pandang? Tak. Oh. Pakai Cik Mang lagi penuh gas ni. Macam kek ni. Sarmai gratis dengan Cik Mang tu ni. Ikhlas dari Fatin dah jual di network Selangor. Oh. Anak aku pun tak hantar macam ni kat aku. Mak! Dia kalau aku ni pun tak puasa, tak teringin pun nak makan sayur. Bila puasa, sayur pun aku teringin. Kan? Hang ni, apa nama hang? Kontot, pergi dah duduk jauh sikit. Dah lah colour sama dengan kapet. Sekejap aku bijak sekejap lagi, hang. Pergi duduk jauh sana. Satu daripada 140K. Yang direkodkan, sudah lengkap kesihatan dan pihak syarikat selesai membayar kompaun. Masih ada 84 kes lagi dalam proses kesihatan. Alhamdulillah. Kuah aku pun cantik hari ini. Tak pecah minyak. Tak pecah santan semua. Ayam goreng kecil-kecil tu. Kan, tak payah bagi masin ke lah. Tak payah gunakan masin.